Alright. Uh, Assalamualaikum. Terima kasih kepada anda. Salam sejahtera bersama dengan kita secara langsung kita bawakan kepada anda Masterclass Cool 101 Usanita. Usanita sebenarnya Berhad, perintis usahawan mela usahawan Malaysia, platform networking terbaik untuk para Salam. usahawan dan untuk maklumat lanjut boleh layari www.usanita.com atau hubungi di 01112262072 dan terima kasih kepada anda yang bersama dengan kami secara langsung uh -huh. kita bawakan di Facebook Cool 101. Anda boleh share terus fokusnya kita ...pada hari ini sebab perkongsian ini kalau anda tengok... ...kita ada Masterclass, kita ada Usanita, gabungan yang hebat... ...untuk kita berkongsikan sesuatu yeah. mengenai perniagaan anda. Dan topik kita pada hari ini adalah mengenai pemasaran... ...dan penjenamaan kunci bisnes berjaya kerana kedua-duanya... ...diperlukan. Kalau salah satunya tak ada, saya yakin susah... ...untuk um, sesebuah perniagaan itu berjaya. Bersama dengan saya ketika ini, kita ada bawakan tak lain... ...dan tak bukan yang berbahagia Dato' Azlana, CEO Usanita... ...Aslan Berhad yang mana seorang yang sangat komited untuk... Membantu dalam uh, melahirkan ramai usahawan dan membantu Ooh. para SME. Antara inisiatif yang dilakukan oleh Usanita adalah untuk mendigitalkan perniagaan usahawan IKS Malaysia adalah dengan melahirkan platform Usanita Mall di usanitamall.com. Terima kasih, mm. Datuk, bersama dengan kita. Inilah dia, uh, individu yang tak pernah... Um, putus asa, tidak pernah letih untuk sentiasa membantu kita semua. Hmm. Dan di sebelahnya adalah talan tak bukan Awal Asyari... Yeah. ...rakan Strategik Usanita yang juga seorang pelakon, seorang usahawan... ...dan pada tahun ini Awal juga seperti yang semua sedia maklum... ...telah membuka bisnes kedai kopi iaitu The Great Coffee Club... ...yang terletak di Menara U, Section 13 Shah Alam. Yep, yep inilah. Daya-nya yep. kan. Boleh macam, macam. macam. Oh, baju tak nah, sama. Kita letak poster ni memang semua <laughs> dia punya gambar yang eh. <laughs> Dan juga Zoe Rahman, rakan strategik Usanita. Seorang pelaku pengacara yang juga melibatkan diri dalam bisnes kosmetik. Iaitu Mika Series. Dan beliau juga menerima anugerah utama di dalam kategori Board of Advisor Award. Daripada Yayasan Usahawan Malaysia. Dan anda boleh tengok wajah Zoe di mana-mana oh, mana Billboard. Opa! <laughs> Sebenarnya kami bertiga ni berempat ni tertarik bila melihat poster-poster yang ada lah untuk wajah masing-masing sebab anda dah kenal dah mereka individu yang sentiasa ada di sini. Jadi apa khabar semua? baik Terima kasih akhirnya kita dapat disatukan dalam masterclass kali ini. Tapi tengok Muaz hari ni Dia punya skin glow gila lah. Oh. Kan dia kan dah pengguna Mika series. Aduh, yang dapat hari tu kan, yang dapat itu kan. Boleh beli daripada Korea. Tak tak tak. Kebetulan Lighting ni kuat lagi ni kan Oh bagus Jadi baik, baik, baik. Uh, bagus tak, kan Ini mm -hmm. orang yang positif kita betul, nak dengan kan Setiap uh, hari Atau apabila kita mula bekerja Kita mm -hmm. nak sesuatu yang different Daripada yang lain mm -hmm. Jadi mungkin Dari uh, segi permulaan ni Datuk Dari segi perjanamaan mm. Dan juga Pemasaran Sesebuah perniagaan mm -hmm. Apa yang perlu kita tahu Okay uh, Normally lah Kalau sebagai seorang usahawan Mereka tahu tentang Four piece Eh, produk, price, place, and also promotion. Mm -hmm. This is the basic dalam kalau usahawan dia nak berniaga, dia mesti ada four piece. Mm -hmm. Tetapi sekarang ni Zoe kalau mereka dah ada four piece mereka sekarang ni sebab banyak kompetitor banyak pesaing uh, secara online secara offline peniagaan tu sekarang ni dah mudah. Maksudnya, semua orang pun ada four semua piece. Semua orang tu. dah ada four piece tu mm. dan semua orang sekarang ni boleh berniaga. Mm -hmm. Ah, ha? tapi mereka masih lagi tercari-cari macam mana mereka nak push brand mereka mm -hmm. supaya brand mereka ini dikenali. dapat dikenali dan boleh reach the market. Maknanya mm. maknanya mereka ni sebab berniaga ni, Muaz, orang tak nak benda lain. Orang nak keuntungan. Betul. Orang nak cipta keuntungan. Orang nak dapatkan, uh, orang kata, uh, duit lah Betul. untuk mereka punya perniagaan. Jadi, untuk bina perniagaan tu, saya rasa mereka perlu uh, fokus kepada branding and also mm -hmm. marketing. Mm hmm. Macam topik kita hari ni lah penjenamaan dan juga pemasaran. Mm -hmm. Jadi dua platform yang saya rasa mereka fokus dan banyak juga berada di uh, platform online mm -hmm. di mana mereka dapatkan ada sekarang ni uh, FB ads. Yeah. Ada apa lagi ya Zoe? Shopee ads. Shopee ads. TikTok mm -hmm. pun sama ah, TikTok oh, pun, ada. pun ada. Dah ada. sebelum ni Facebook saja kan uh -huh. tapi sini so, dah banyak dah. Ah uh -huh. hmm. jadi peluang yang mereka um, nak gunakan secara percuma yeah. di platform-platform yang ada secara online ni saya rasa itu memudahkan mereka untuk memasarkan produk mereka jadi mereka ni tak kisah sebenarnya mereka nak jual apa hmm. uh, a yeah. so saya rasa huh? Muaz beritanya yang sale 8 juta so, yang ya sale 10 juta Datuk tak pecah Datuk pecahkan rahsia ke ha. Datuk dah da buat penjenamaan baru ha, ya. ha. Penjenama barunya? Nama dia Datuk Nana Viral. Pandai. Lah. Oh, Viral ah. di TikTok. Tak, itu apa bila dia bergabung dengan Datuk, datuk Rosham? Ya, yeah, sama lah. Dia hitam itu putih itu. hero saya. Datuk Dato kan? Nana Viral sekarang dia, dia punya penjenamaan baru. <laughs> Tapi penjelaman itu sesuatu, dia. sesuatu yang orang lebih muda yeah, untuk kenali. Ya, lebih mudah. Kan? Nah, mm -hmm. secara tak langsung, dibawa sekali dengan brand Sanita tu. Yeah, Jadi yeah, kalau betul. ada yang tanya mana Datuk Rosha tak ada gimmick ke? Tak ada. Datuk Rosha itu hari ini tak ada. Depan pun tanya tadi, dah mana Datuk Nana Viral. <laughs> dia orang nak tahu juga Datuk Nana. Itu penjenamaan itu. Itu penjenamaan. Dan Zoe mungkin dari segi perjanamaan Pemasaran terutamanya Untuk Mega Series ni Contohnya Produk-produk kosmetik ni kan Dia, dia ada Yelah kita tahu kalau nak ni Mesti kena jual produk Tapi bagaimana pemasaran yang Membezakan anda dengan produk-produk yang lain Uh, bagi personal saya Mika series membezakan uh, melalui sistem kalau mm. yang di luar sana mereka menggunakan sistem agent, stockist, tapi Mika series punya kita bergerak sendiri secara e-commerce mm. dekat uh, Shopee, dekat Lazada, dekat TikTok and then kita ada offline di itu di Watson. For now kita lebih kurang dalam 120 outlet di seluruh Malaysia hmm. dan kita dah jadi uh, brand eksklusif kat sana. So kalau masuk dekat oh. Wawasan saja hmm. dan nampak tray kita sendiri je kat situ. Oh mm -hmm. uh, mm -hmm. tak kongsi dah. Eh. Tak ada eh. Uh, another level dah. Tak ada dah. Dia dia satu lagi bila hmm. you buat uh, uh, produk tentang skincare, you kena ada proof result. Meaning that bila orang tengok dia ni, hey. uh, orang, kena, orang kena, dia kena pastikan lah produk betul. dia tu memang betul-betul. Dan, dan satu lagi, uh, saya suka buat live. Mm -hmm. And kita buat live, kita, kita kena tunjuk demo. So saya sendiri kena pakai. Kena tunjuk mm -hmm. demo dari segi skincare ke, kosmetik ke. And the best part Mika Series ni unisex. So lelaki pun boleh pakai. Tapi mm -hmm. awak memang betul pakai Mika Series tak? Eh, mesti. Awak ada injek-injek? Itu... Itu ada juga. Ada. buat oh. sama. <laughs> Zoe, Zoe pun ada ada penjenamaan baru. Adio. Apa dia? Zoe B. <laughs> Zoe B. Zoe B tu maksudnya? Ah, kita tak ada lah. Kita, kita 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 oh, okay. yeah. ah, kita kita je. Ah, kita, kita kita je. Okay. Yeah. untuk pengetahuan semua saya tak ada dalam guru WhatsApp yang ketiga ni. Jadi dorang ni ada penjenama. <laughs> Kejai kita tengok awal. Kena join, ah. kena join perintis sana tak lah. Sebab awal pun mesti ada penjenamaan. Oh, join lagi. Saya belum lagi Datin. Ni adalah saya rasa gabungan ni setelah kita tolak Datuk Rosham Saya rasa okey kan. Datuk Rosham dengan Aiza tak ada. Okey. Boleh lah. Eh. boleh lah. Wal, kita tahu untuk penjenamaan selalunya macam kita Zovi dia kena nampak sebegitu... Betul, betul. menggunakan produk boleh betul. nampak. Betul. Macam awal pun kita tengok dari segi fashion, mm -mm. penjenamaan yang awal bawa daripada dulu tak pernah uh, menduku ...kalau orang kata kalau awal boleh lah. ni... orang dah tahu lah fashion, fashion yang jenama ah. Jenama pun boleh haa. Lah. Haa. bila pergi kat celebrity Malaysia dia dah tak pilih dah, muah, tak pilih dah Zovi dia dah tahu awal Allah. Syari. Allah. Haa, dia dah dia dah kategori lain juga. Dia another level. Dia another level. lain. Belum sampai A yeah, lagi dia B. Awal B. Macam mana mengekalkan penjenamaan awal Syari tu? Dia sebenarnya dalam uh, perniagaan ni sama juga dalam bidang uh, seni hmm. dia sama dia sebenarnya, sebenarnya uh, penampilan ataupun pembawakan kita uh, daripada segi selebriti ataupun macam datuk nanas ini sebagai seorang orang kata uh, ahli korporat hmm. ataupun seorang uh, uh, business owner penjenamaan untuk diri mereka penting juga di samping produk-produk yang mereka uh, uh, pasarkan hmm. sebab sekarang ni orang kita lebih tertarik hmm. kepada nak melihat siapa Produk owner hmm. apa uh, yeah, Last testimoni hmm. kalau betul Mika siris itu uh, di dihasilkan oleh Zoe macam mana rupa Zoe tu mm -mm. elok ke rupa dia mm -mm. untuk memastikan <laughs> orang, Hello. Kan, Hello. untuk memastikan orang uh, percaya kepada produk-produk yang dipasarkan sebab tu kita tengok sekarang ni market kita uh, di mana pengusaha-pengusaha produk pun tidak locate untuk orang kata memberikan me -me sedikit investment mm -mm. kepada diri mereka kepada uh, lifestyle mereka kalau dulu mereka appoint celebrity sebagai duta mm -mm. tapi sekarang muka mereka berada Betul. di billboard-billboard yeah. untuk orang kata me melariskan barangan sendiri itu satu persaingan yang sihat bagi saya Yeah. Mm -hmm. dan a uh, uh, ke mana saja kita pergi uh, jenama yang kita bawakan itu macam saya bawa jenama awal syari itu ke ke setiap bidang yang saya masuk dan mm -hmm. alhamdulillah sekarang ni baru uh, awal tahun lepas saya baru berjinak-jinak dalam FMB saya bawa jenama FMB saya uh, jenama saya masuk ke dalam FMB mm -hmm. itu dan ianya orang kata menjadi satu uh, uh, eksperimen yang berjaya mm ha -hmm. uh, itu pentingnya mungkin ada orang kata kenapa awal awal pernah buka um, untuk perniagaan baju Betul. dan sebagainya mm. jadi saya macam, mana industri, <laughs> macam mana industri macam mana industri penjualan baju di Malaysia untuk lelaki tu ah, tuan awal? Saya ni sebenarnya orang kata dah banyak cuba. Hmm. Uh, kita cuba buat uh, apa uh, sebelum ni saya ada uh, clothing Kami. lepas tu saya ada uh, ready to eat hmm. lepas tu saya ada kosmetik. Uh, hmm. hmm. Banyak bidang yang saya cuba tapi sebenarnya benda itu bukan senang. Hmm. Tak mudah untuk kita bawakan. Walaupun orang kata kita ada nama, kita hmm. ada branding. Tapi sekiranya produk itu tak sesuai dengan kita, ianya lingkup juga. Hmm. Tapi kita, uh, macam saya, saya, saya katakan antara clothing, kosmetik dan sebagainya. F&B itu lebih uh, uh, boleh menarik orang sebab ianya memerlukan orang datang dan experience sendiri. Hmm. Dan orang kata tak susah ataupun, bukan tak susah, tak... Uh, kurang risiko kalau kita memperdagangkan barangan yang yang boleh konsum. Hmm. sebab orang sebab kena ada rasa itu sendiri. itu makanan kan ha, sempat F&M ni memang saya rasa satu bidang yang saya rasa semua orang pun kalau dia nak buat mm -mm. senang macam mm -mm. waktu pandemik pun yeah. FMB yang paling betul, betul. paling laju mm -hmm. sebab mm -hmm. FMB ni kita dua kita dua tahun masa tu betul. di rumah tak ada benda lain yang you nak you nak occupy, you memang nak makan you memang nak makan you nak try tu so, saya rasa Sebab rasa cita rasa cita orang berbeza-beza kan kan nanti kata tak sedap saya kata sedap ah mm -hmm. so kita kepada orang, dah orang yang sedap. Awak rasa belum kopi dia Kopi dah dah rasa dah. Dah, dah, dah itu. alhamdulillah kalau macam FMB ni kalau viral aje orang akan datang pergi sebab orang Malaysia ni memang suka benda viral Jadi awal ada buat benda-benda viral tak untuk ada in, kopi. in fact selain daripada saya kita ada hire influencer ah. micro influencer kita ada hire apa food food punya review company untuk sentiasa memviralkan kedai kita mm -hmm. supaya ah uh, kata membagi bagi peluang untuk kita Maknanya, jana pendapatan Maknanya dalam pemasaran mm -hmm. ataupun dalam penjenamaan sekarang ni eh, muas viral mm. tu penting yeah. tapi kita looks on the viral punya Positive, positive segmentation lah mm -hmm. kita tak nak lah guna viral yang orang kata uh, akan jadi Uh, reputasi penjenamaan itu akan drop mm. Ataupun nanti daripada you ada follower terus. Orang terus tak nak follow you Orang unfollow mm, Dan orang akan uh, tak nak pun uh, produk itu Ataupun apa-apa yang you keluarkan mm -hmm. Supaya uh, benda itu tak mengganggu reputasi Uh, penjenamaan dan juga uh, peniagaan Betul. you. Tapi Datuk kalau kadang yang viral baik-baik ni tak jadi viral. Dia ha. kena jahat juga buat viral. Macam mana tu Datuk? Macam mana tu maksud uh, awak? <laughs> <laughs> macam Datuk, macam macam datuk juga Betul? dengan Datuk Rosham ha. tu. Benda-benda ha. ha. yang macam orang kena kecam dulu baru ha. uh, orang, orang ingat. Orang hmm. ha. ha. ingat. Macam apa yang orang ingat? Macam macam Datuk punya hitam putih tu kan banyak sebenarnya topik-topik yang dikupaskan. Tapi bila topik tu jahat bila kena yang sebenarnya kebetulan. Kalau nak dikatakan topik itu viral sebenarnya topik topik tu daripada season pertama. Tetapi ianya di uh, trendingkan balik ataupun menjadi viral kerana hmm. isu isu isu, isu, uh, yang hangat. berbangkit ketika oh, itu di uh, dia relate pula Macam dengan maksud saya, saya masa kita jahatlah Tim bawa benda <laughs> viral <laughs> macam ni. Tapi saya dalam podcast so tu saya baik. <laughs> uh -huh. Itu yang datuk Rosham yang akan buat macam-macam. Ah. Tapi bila bila sebut mengenai viral ni, uh, datuk, adakah penting untuk sesuatu um, perniagaan, kita buat benda-benda yang viral, macam awak kata kita hmm. bayar je influencer. Kadang-kadang influencer ni hmm. orang luar tak tahu pun dia influencer. Orang, hmm. orang luar kata percaya, oh betul lah dia makan sedap oh. lah. Padahal dia dibayar hmm. untuk makan dan juga review. Hmm. Jadi bagaimana trend macam tu? sekarang? Trend? Itu dah memang jadi trend kan? Betul. Zoe, itu dah memang jadi a part of market yang orang kata sekarang ni market segmentation memang ada influencer yang akan berbuat hmm. untuk Uh, menaikkan uh, hmm. penjenamaan dan sales uh, peniaga itu. Hmm. Jadi adalah food review, adalah makeup punya uh, orang yang akan review tutorial and banyaklah dalam yang sekarang ni sebab you kena ingat hmm. platform kita sekarang 100% adalah online. Hmm. Uh, jadi apa yang orang nak tengok di online semua juga the attention nak catch tu kan. The attention. Then, so we have to create the lifestyle, the life punya benda-benda yang Secara, okay tak apa, uh, you tunggu sekejap lagi kita bawa produk tu Dan kita create the moment mm. yang you nak buat untuk benda tu Betul. And sekarang ni, untuk you ada FB Live Macam apa yang kita ada sekarang ni <coughs> FB Live dalam produk dan perniagaan masing-masing pun memang, memang ada <coughs> Ramai guru yang mengajar, I mentor-mentor di luar sana yang mengajar Mereka perlu live, mereka <coughs> perlu tunjuk Mereka kadang-kadang ni tak ada produk sangat Tapi mereka tunjuk lifestyle mereka Oh ah, betul. Hmm. Ha, ada orang dia tak ada produk tapi hmm. dia tunjuk hari-hari dia masak, hari-hari hari dia dia buat kuih, hari-hari tak apa-apa dia buat hmm. tetapi ianya menjadi kesukaan untuk orang lain melihat. Hmm. Untuk you nak gain sama ada sometimes kadang-kadang you tengah down, hmm. you tengah you tengah ada masalah tapi bila you tengok benda tu it's healing you sometimes, yeah. giving you some orang kata motivation. motivation. Ah. Yeah. Ha. Kalau you tengok macam baru-baru ni I pun tertengok sajat mm. goreng sajat mm. buat lepat pisang to to me is yeah yeah to me is like Buas macam ha ah, <laughs> ah, kadang-kadang benda tu untuk kita rasa macam kita nak ada sense of humor kita mm -mm. nak rasa macam kita nak mm. oh we need we need to ada benda yang happy mm -mm. Ah, kita layan juga benda tu but dibalik balik kepada strategi lah sebenarnya ah, tapi dia berbalik-balik kepada strategi apa yang you nak Hmm. apa yang objektif, apa misi dan visi dalam perniagaan you. So, saya rasa itu yang mereka perlu faham hmm. tentang penjenamaan hmm. dan juga pemasaran yeah. dalam perniagaan mereka. Okey, dan kalau anda ada sebarang soalan nak dihantarkan, boleh je komen dekat Facebook kita nanti kita akan bacakan kepada uh, tetamu kita pada hari ini dan hmm. Zowi, kalau kita jual sekarang live di TikTok contohnya hmm. kan ada beg kuning yang uh, kita boleh masuk tu, berapa ramai yang akan beli dalam satu masa live Ho. dan macam mana macam mana kita nak make sure setiap kali kita live, ada orang beli? Okay, for now, uh, antara uh, e-commerce yang saya hmm. suka, uh, TikTok, Lazada dan juga Shopee, hmm. saya motor Shopee. Hmm. Sebab sekarang Shopee tengah buat promosi. Dia bagi voucher RM15 off. Hmm. Every okay. night, pukul 8 sampai lah pukul setiap 12 tengah, tengah hari. malam. Setiap yes, hari? Sentak Lazada tu dengar. Dia bagi. Sentak <laughs> <laughs> ha, Lazada dengar. Ha, tak apalah. Tak apalah. Okay, <laughs> lepas tu. <so, laughs> Saya semalam buat uh, buat live start daripada pukul 11 malam sampai pukul 2 pagi so Ooh lebih kurang wow. 3 jam saya menjual dapat lebih kurang dalam 4000 lebih. Okay. Bayangkan kalau kita Ooh. buat every night uh. macam tu sebulan kita akan dapat 120000 kalau kita kira every every day kita buat. Mm -hmm. So kita uh, Shopee bayar uh, dia bagi voucher kepada customer tapi Shopee akan bayar full kepada kita. Ya. Itu awak ambil masa tiga jam eh? Tiga jam. Tiga jam setiap ya. hari. Setiap hari tiga jam. Tiga jam. Okey. Bagi orang yang dirasa dia dia buat um, live. Live. Tiga jam katalah dia baru keluar nak dekat setengah jam masih tak ada. Nah, Tidak hmm. orang beli. Masih hmm. tak ada okay masih dirasa rasa dia punya tiga orang je tengok ha, dia ada kurang je tengok saya lain ah. tengok that's awal that's dengan Mas why, that's why uh. dia kena ada ilmu hmm. macam mana kita nak bagi view kita tinggi so kita kalau kat shopping ni kita kena beli coin kita kena belanja coin dekat user supaya view kita tinggi lebih kurang dalam 1000 uh, 2000 apabila view kita tinggi oh. bermakna uh, kita akan dapat pulangan tu banyak sikit. Hmm. And orang kita kita kena suruh orang follow kita punya shopping mall, hmm. uh, suruh orang like. And kalau dia orang like dia akan dapat engagement lagi banyak orang datang dekat live kita. Hmm. And dia satu hmm. lagi cara penyampaian kita. Hmm. Ha. Kalau kita menjual macam biasa, orang akan boring. Betul. So, kita kena buat joke lah, kita kena buat lawak lah, kita kena mengatur orang lah, mengatur itu lah, mengumpat sikit-sikit. Boleh, Boleh eh? Boleh. Lepas tu, <laughs> hujung minta maaf lah. Ha. <laughs> uh, so, biar-biar dapat Mudah. Mudah eh <laughs> sekarang. Cakap-cakap ha. minta maaf. Sebab tiga jam live. Uh, tapi, tiga tapi, tak jam. takut ke surat saman uh, sampai-sampai? Dia, tapi, tak ukur. Tapi Dato' Muaz, apa, kalau kita tengok kan, tiga jam tu overhead dia bayar elektrik sikit, internet sikit dengan dia punya bebel light suara. Lepas tu ada, dua-tiga orang lah kat belakang yang bantu sikit. Tak ada seorang je. Habis Ambil order memang mau beg kuning teruslah beg kuning terus, lah. oh, back Backcunning Backcunning terus. kita dekat e-commerce tak ada orang nak nak whatsapp ke semua tak ada oh, semua oh. uh, masa dalam sistem so oh. bagi ah. besok team yang akan uh, Packing sekanlah kan itu yang membezakan antara uh, online punya dengan offline offline mm. kena bayar renter Betul. kena buka daripada 10 Betul. pagi sampai 10 malam tak mm. tentu boleh dapat 4000 sebulan yeah, kan ya yeah. uh, itulah sekarang platform, platform yang memudahkan maksudnya dah mereka dapat uh, orang kata benda secara percuma mm. and you boleh buat live 3 jam 4 jam ikut 5 jam you, kan? ikut ke, ke keselesaan you macam mm. mana mm. jadi mm. ini platform yang memudahkan saya rasa Betul. dan membuatkan ramai orang berniaga mm. dan ramai juga orang yang ada pendapatan ataupun makan gaji dan mereka berjadi part time berniaga. Hmm. Ramai. Student hmm. pun sekarang dah banyak Betul. yang dan orang kata satu kata lagi, uh, buat part time. Yes, business. zaman affiliate. Maksudnya mereka tak pe tak perlu membeli barang atau produk. Tak, ada tak modal pun. Kos pun. Uh -huh. Tapi ada makcik ni, dia suri rumah, uh -huh. dia hanya membuat affiliate, uh, jual barang-barang periuk macam tu saja. Dia dapat RM500,000 sebulan. Uh -huh. Wow. Macam maksudnya dia jual periuk tu lah. Ah, dia jual periuk lah. Dia tunjuk lah. Periuk, okay, Budak tu kain. bukan dia punya pun. Bukan kain. dia punya pun. Ah, bukan dia punya pun. Ah, dia so, orang guna. tu hantar dekat dia untuk buat affiliate. Ah. Dia buat promosi dengan cara dia lah tu. Ah. Betul. So ah. tak memerlukan modal yang besar. Tak ada sewa kedai. Tak perlu ada staff. Tak perlu nak nak packing. Betul. Dia jual balut orang je lah. Ha, cuma tenaga yang mengeluarkan alio saja hmm. dan juga, sama juga idea dia macam hmm. mereka yang berjual makanan hmm. sekarang ni bila kita tengok dia sebenarnya dia cuma live saja asalnya hmm. dia lipat uh, dia bungkus nasi impit dengan Betul. sate Ada, tu kan ha -ha. Uh, dan ke kemudian sales dia terus jadi uh, double triple hmm. Hmm. Uh, dan setiap hari dia akan buat benda yang sama di depan kamera dia betul. buat live dia berniaga lepas tu so orang datang beratur. So itulah pada bagi penting dia lah branding branding brandi. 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 tapi bila sebab mengenai branding ni Datuk satu ha. masalahnya bila kita terpengaruh oh dia jual sating nasi impit je boleh laku aku pun nak buat juga. Ah ha. ha, ini yang akan mula jadi oh Zoe buat macam ni aku nak buat lah macam hmm. Zoe tapi bila kita buat kita tak jadi sebab yelah Zoe dah buat start dulu orang itu, yang kedua, kedua ketiga itu. susah nak nak yeah. jadi macam Zoe contohnya. Itu sebenarnya yang macam berbalik-balik pada Zoe cakap hmm. ilmu. Yeah, Walaupun yeah. you tahu teknik tentang you boleh live you pandai bercakap ...you tahu itu dan you, you boleh buat benda serba-serbi... ...tetapi ilmu perniagaan tu penting. Hmm. That is why kadang-kadang macam Awal pun cakap tadi... Hmm. ...dia dah cuba macam-macam perniagaan hmm. kan... ...tetapi ada benda yang masih dia kata... ...dia tak nak meneruskan. Hmm. Contoh macam Awal itu buat sambal. Hmm. Pada saya sebenarnya okey je Awal jual sambal... ...sebab hmm. kita tahu uh, attraction of... Um, Uh, uh, peminat ataupun orang kat luar sana nak makan sambal mm. tetapi awal rasa benda tu rupanya mm. uh, mm. awal rasa nak maintain the agent the door shape is not easy betul. kan betul. sebab awal sebab capability awal awal rasa uh, I cannot I, I tak boleh nak maintain uh, orang kata manpower mm. you tak boleh nak maintain uh, manusia dengan manusia mm. kalau Ada? saya boleh kalau saya boleh share sikit dah masa ketika itu dia punya marketing dia lain tau berbeza mm. di mana bila kita jual uh, ready food ready to eat ni mm -hmm. orang nak tengok kita betul-betul in Betul-betul hmm. kita makan Oh sedap hmm. depan hmm. tu Jadi komitmen dia Di mana kalau saya Bagi komitmen makan Depan Awak kamera Awak makan tak sambal tu sebenarnya? Makan Peminat sambal lah sambal So bila, every time kita kena makan Makan-makan Sebab kalau kita meniaga sambal ha. Kita kena makan-makan makan Depan ha. kamera Jadi benda tu Branding tu tidak kena Tak selari dengan saya Dengan diri branding. dia yeah. saya ah. Hai, pasal macam dia dia lari. Ya, yang betul. Sekarang famous Sambal is Khairul Amin punya betul. sambal. And how Khairul Amin ya, uh present the sambal tu supaya orang craving for Khairul Amin ya. punya hmm. punya sambal. Hmm. Dia bukan setakat dia tunjuk dia makan, makan saja tapi dia, dia masak. Being, creative being creative with the dengan, sambal. Being creative dengan dengan masakan dia ya. dan hmm. dengan saya rasa saya rasa kita bulan puasa tu tak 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 sah lah kalau tak betul. tekan Page dia betul. mesti kita akan tekan page tu dan mm -hmm. dan ni Sama sesuatu. macam Zoe pun hmm. Saya tak semua orang boleh buat Benda yang uh, Zoe buat Which is no, product know. yang Saya rasa majority perempuan, 99% perempuan. is wanita yeah. hmm. ha, Nampak tak awak buat produk wanita So jangan mengatur perempuan hey, tau Tapi <laughs> kuasa pembeli adalah wanita ah, So jadi, lelaki akan dapat duit banyak uh, oh. <laughs> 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 Betul lah saya rasa Kuasa membeli adalah wanita Sebab yeah. lelaki yeah. Kalau kita buat bisnes Berkaitan dengan lelaki lah yeah. Macam awak pernah jual baju kan Lelaki tak jarang beli baju Betul Kat kita kan Jual jaket saya nah. memang lima je laku. <laughs> Betul. Kita pun pernah nak jual. Masalahnya, lah. ha. Dia jual pencuci muka ha. yang beli perempuan. Mm -mm. Cuba tanya pencuci muka Muaz. Ha. Awak tahan pencuci muka awak berapa lama? Lama. Ha. Kadang-kadang guna isteri punya. Hmm. Ha. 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 Kan? Ha. Wanita, dia tak setia. Kadang-kadang dah habis satu. <laughs> nak beli brand lain pula. Betul. Nak beli itu pula. Dia memang nak try semua benda. Yeah. Ha. Itulah wanita ya, sebenarnya. Tetapi itu yang menguntungkan. Ha. Betul lah. Ha. Seperti Limit. Dia ada colour dah. Banyak colour semua kan. Eh. Tapi hmm. nak try nak beli, nak beli colour lain. Walaupun hmm. colour tu lebih kurang sikit. Sama je Tapi Gatal. sebabnya nak try bukan. viral dia uh, mencuba hmm. wanita uh, ni mudah terpengaruhlah ya. <laughs> <orang>. bakterolah wanita <laughs> ni <laughs> mudah terpengaruh bukan dia bukan mudah terpengaruh uh -huh. wanita uh -huh. ni dia suka mencuba uh, yeah. jadi wanita ni menyumbang kepada ekonomi uh, tapi kata dia lah, memang buat. wanita suka tapi, habiskan tapi, duit tak. dia ha? yang bagusnya wanita, wanita bila bijak dia bijak dia, dia bijak membelanja sebab ha? dia dah cuba-cuba-cuba semua bijak ke kalau semua kali dah ada beli lagi lepas tu muka dia ada masalah dia pergi pula yang doktor buat muka doktor buat muka pula dah doktor buat muka ada untung terima kasih wanita wanita. Eh, Kerana pandai je ni Muazzin. masalahnya, wanita eh, dia, dia minta duit. Eh, lelaki pun sekarang ramailah. lah. Dia minta duit dengan suami. Ah. Eh, eh tak. Ah, jangan wangita. masuk. Ya. jangan wangita. masuk. Oh, dia lah bertukar dah bertukar dah. Datuk dan penjenamaan Dato Nana kunci viral bisnes berjaya. Okay, okay, itu topik kita. Wanita ada dato duit dato sendiri. Wanita hebat, wanita hebat. Tarik balik, tarik balik. Tari balik, Tari balik. Tari balik, Tapi ianya saya kata tadi dah. Saya sebenarnya buat sambal tu sebenarnya terpengaruh dengan fenomena sambal pada ketika itu. Macam Datuk kata tadi, Karu Amin boleh buat berjuta-juta sambal. Kita rasa macam, eh, sego mm -hmm. kita pun nak buat benda yang sama tapi branding kita marketing kita tak mm -hmm. kena ataupun tak selari Lari. dengan sambal tu yang membuatkan ianya satu investment yang uh Oh, adanya dia merugikan kita tapi tu sekarang awak buat kopi sekarang ah. ni saya kopi saya rasa seronok sebab saya memang penggemar kopi ah. saya peminum kopi tegar bila saya buat buka kedai kopi ramai-ramai rakan-rakan saya yang se kata se seangkatan dengan saya mm -hmm. pun enjoy kopi Tapi kedai kopi. kopi awak jauh sangatlah ah itu antara itu ya, kita ini kena masuk dia. saya masuk Lepas gear 2 lah nanti tapi ah. yalah orang dekat Shah Alam rasa dekat ah. dia memang kena buka semua lah semua dia dia nak cerita datuk Nana viral nak nak invest <laughs> sikit oh nak buka satu satu lagi mana tahu nak nampak Ah, Vira. Vira. Datuk-datuk viral ni baik yeah. <laughs> seberapa banyak kali dia jadi tu yeah. <laughs> tak, ada. <laughs> tak ada betul eh? dia pengamal kopi ha hmm. yeah, betul ah. kat mana-mana aja kan yeah. jadi uh, bila, bila kita dah sebut mengenai perniagaan dan ni semua dah awal pun dah setuju mengenai jatuh bangun awal yeah, kan. ya? kena sesuai dengan uh, kita kadang-kadang bila tak sesuai dengan kita ni saya rasa ada orang kata nak berniaga dia berniaga dekat dengan kita betul. apa yang kita suka buat betul betul, betul eh? oh bila minat. Ha, minat minat you ha, passion ha, passion. Ha, passion kita betul macam ni saya pun tak tahulah kenapa dia minat dia suka memang... Sebab Zui daripada dulu ha. memang dia memang sukakan ha. ha. estetik. Maksudnya betul. dia suka nampak. Nampak nampak tak apa? Nanti, kan nampak sebab kita, kita celebrity. Kita kena make up. Macam kau semua lah kan. Hari-hari mm. kena make up. So kita tahulah sedikit pasal make up tu. Basic. Mm. Kalau ha, kita so ambil abang mekanik, tiba-tiba jadi pengusaha produk beauty. Memang ha. tak jadilah. Ha. Dia akan tolak bini dia untuk ha. jual. Baru jadi. Ha. Macam tu. Tapi ha. ramai juga founder yang dia tak ke depan. Dia tak ke depan. Produk dia yang kadang-kadang ada produk ataupun penjenamaan yang kita tak kenal siapa owner dia ni because dia memang pakai uh, artis ataupun influencer daripada awal Mm -mm. Dia memang tak pernah ke depan mm. Maksudnya dia juga. kenapa Datin? Sebab penjenamaan dia tak tak uh, bagus ke? Bukan Personal Dia branding memang dia. create the market Ataupun mm. dia memang create Konsep perniagaan dia Yang dia tidak menunjuk ke depan Dia mm. adalah orang di belakang Dan dia memang nak kedepankan produk dia Lebih lagi daripada diri dia mm. uh, Kalau ya. kita dah boleh jual muka kita Kita jual je lah Buat apa nak bayar artist, Betul <coughs> ya. <coughs> artis? <takde coughs> Betul Artis tak ada duit lah macam tu Tak lah, Nanti, nanti yang lain ah, Kan Wal Bagilah lah peluang Bagi kepada kita Bagilah peluang peluang kita Masalahnya awak artis Betul sebab dia oh. ada produk sendiri ni yeah. Datuk ada orang hantar Adam Sulaiman katanya saya dulu pernah buat bisnes tapi ke semua benda saya buat sendiri daripada design produk cari supplier vendor sampailah ke social media marketing dan menjual terus ke customer tapi bisnes tu gagal sekarang hmm. saya rasa trauma untuk sambung buat bisnes soalan saya macam mana nak hadapi kembali kebangkitan once kita dah gagal hmm. daripada bisnes yang sebelum ini ha business is normal hmm. jatuh bangun adalah itu proses hmm. sebenarnya you buat yang pertama jatuh bukannya you gagal You uh, sebenarnya itu adalah proses dalam you nak learning. Mm -hmm. So saya rasa every, uh, dalam perniagaan every day is a learning process. Mm -hmm. Jadi perniagaan itu tidak semestinya hari ini you buat Benda tu jadi mm -hmm. tak hari ni you buat memang betul. you tak jadi but it's a learning untuk you nak sebenarnya tengok sebenarnya market segmentation you apa sebenarnya benda yang kena dengan diri you yeah. kalau dari dulu you memang uh, buat semua benda macam dia cakap tadi dia yang dan design dia hmm. yang itu dia yang ini yes permulaannya adalah yeah. betul di mana you sebagai seorang uh, usahawan You perlu tahu semua angle mm -hmm. You have to know uh, marketing You have to know operation You have to know uh, finance mm. Sebab dalam perniagaan ni sebenarnya Bukan viral ataupun uh, Marketing yang you rasa Benda yang you nak buat depan kamera Macam Zoe cakap tadi 3 jam itu memadai Tidak mm. Dalam perniagaan ni Benda yang paling mustahak adalah Pengurusan perniagaan mm -hmm. Maknanya pengurusan perniagaan ni is how you manage your financial, how you manage untuk you nak ada team uh, dari segi you nak buat marketing mm -hmm. and how you nak operate. Ini sebenarnya. Sebenar Jadi ramai orang dulu dia one man show, betul. Tetapi dia perlu menguasai uh, bagaimana dia nak account. Account ni penting tau, Muaz. Mm. Dalam account is very, very, very important. Mm -hmm. And then uh, macam mana you nak set you punya marketing goals. Siapa you nak pergi? Apa mm -hmm. you nak bermula? Dengan siapa you nak approach? And yeah. apa target dalam perniagaan you? Siapa orang yang you rasa orang ataupun golongan yang perlu you nak peditrate? Mm -hmm. So ini penting. Ya. Yeah pengalaman mm -hmm. saya mm -hmm. uh, kalau dulu semua, semua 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 saya nak buat packaging lah nak pack lah nak buat poster lah dekat handphone semua kan dulu kan guna handphone ni ya, adik-adik kan buat Canva Canva mm -hmm. uh, semua tu kan ah uh, sampai satu masa dia akan jadi stres and kita kena memberi kepercayaan kita kena ambil seorang yang boleh membantu kita haya uh, haya uh, a team yes betul mm -hmm. and kalau dulu kan macam oh uh, kita kita nak buat sendiri sebab kita nak perfect tau sampai kan packing pasal oh tak boleh kena buat cini, lipat, mm. lipat, macam ni, lip-lip macam ni supaya so, lepas enda punya kita sendiri akan stres tau. Hmm. so kita kena memberi peluang untuk uh, orang bekerja dengan kita mm -hmm. supaya benda tu akan jadi bersistematik. Mm. Mm. Dalam perniagaan perlu ada sistem yeah. dan dalam perniagaan perlu ada pengurusan perniagaan di mana you kena ada organisasi, mm. you kena ada team members, you kena ada sales, you kena ada department of operation, mm -hmm. department you kena ada orang-orang yang boleh bantu dan ada orang kata kelebihan mm -mm. Uh, dalam uh, department masih Kalau bantai je tu ada setengah orang kami kazi je jalan je belasah je belasah je, belasah je. jenis nasib ba nasib, yang nasib, kan. nasib, nasib mm. kan. tetapi, okay. tetapi walaupun you belasah saja mungkin ni tak lama mm. sebab mm. perniagaan ni you nak kekalkan adalah sustain you mm. nak and uh, yeah you nak bertahan That mm -hmm. berjejat is why you create penjenamaan tu tapi kalau you berniaga kami kazi you hanya nak berniaga bulan ni je mm. you dah rasa bulan ni you dapat 20000 lepas tu bulan depan you tak nak buat mm -hmm saya kalau saya pun okay, saya, boleh, saya boleh saya boleh daripada segi uh, kegagalan mm. macam tadi kan bila kita buat satu bisnes, gagal mm. buat bisnes yang kedua pun gagal juga bisnes ketiga pun gagal kena tipu dan sebagainya masuk kot nak kena berlawan dan sebagainya so benda tu memberikan kita satu stres tau kita mm. rasa macam sampai saya sampai, sampai satu tahap saya cakap Keep dengan up. saya tak payahlah kita just fokus kat kita punya kerja mm. kita cuci tangan mm. sampai saya jumpa dengan uh, datuk nana masa tu pencarian nona Superwoman. masa tu saya masih lagi struggle dengan saya punya sambal masa tu buat sambal, hujung, hujung, sambal. Hujung, ha, masa tu jom sambal kan mm. datuk kata uh, Kenapa? Apa masalah dia? Bila saya berjumpa dengan dia, saya bagi tahu cerita dia, dia pun cakap dengan saya macam sebenarnya dalam perniagaan ni kau bukan boleh melalanga aje. Hmm. Okey, macam mana? Apa apa planning kau? Hmm. Macam mana dengan uh, apa you punya uh, profit profit and loss? Hmm. Macam mana dengan you punya uh, simpanan? Macam mana? Saya kata saya tak ada semua benda tu detail. Hmm. Mana boleh ada? Dia kata nak berniaga kena ada sistem. Hmm. Nak berniaga duit dapat tu buat apa? Oh, duit dapat tu saya dapat, saya bagi-bagilah dengan isi saya. Mana <laughs> boleh? <laughs> duit tu kau kena roll, kena lagi, sing, kena kan. kena roll lagi, kena rolling lagi, kena rolling. You nak fikir balik you punya uh, produk tu. Ya. Hmm. So you know? saya tak tahu sampai saya jumpa dengan Datuk ha. baru saya tahu oh my god macam ni rupanya nak nak berniaga. Hmm. That's why saya kata bila kita dah cuci tangan, saya duduk, -duduk lama, saya borak, hmm. saya join hmm. diorang punya kelas apa uh, apa bootcamp. bootcamp dan sebagainya saya tengok macam mana Zoe berjaya, saya rasa macam saya nak try balik. Hmm. Sebab so, lepas tu saya try balik, saya buat FMB pula. Hmm. Dan, dan, dan ramai alhamdulillah yang, dia mengikut. Dan ramai yang bertanya, kenapa hmm. Zoe boleh buat produk wanita? Hmm. Ya. Ah, ha. so Kenapa, you know. eh? Ha, kenapa eh? Ah, kenapa eh? Ah, kenapa? Berjaya pula tu. Dan berjaya. Dia berjaya. Yeah. Ya. Dia ya. boleh ya. masuk ya. kat semua WhatsApp. Sebab dia ada ha. saya rasa dia, dia ada sebenarnya ni sistem. dalam bisnes ni dia kena ada plan, dia kena roadmap kita. Hmm. hmm. tahun kita ada empat kuarter. Dalam kuarter tu, kuarter uh, Januari, Februari, uh, March, tiga bulan ni, hmm. kita dah target dah. Contoh bulan ni target kuarter uh, quarter pertama 500,000. Hmm. Kita nak campai contohnya. So, uh, 100 ringgit untuk satu produk ni kita kena jual lebih kurang 5000 pieces hmm. baru kita dapat 500000 so yeah. macam mana kita nak jual 500000 tu ah uh, mestilah ada strategi marketing itulah uh, tadi ilmu tadi ilmu yang ada semua pula. kat sanita yeah. hmm. Jadi bila you kata tadi Ilmu tentang tadi Dia dah kira RM5,000 hmm. tu berapa KPI you punya ni. KPI tu, tu berapa Jadi itu adalah Dalam dia punya ilmu hmm. um, uh, Bukan saja You punya marketing But you plus juga Dia punya cost hmm. Hmm. Kalau you nak Cost of production hmm. Kena kira Cost so, of you Kepada siapa tadi yang tanya? Adam kira. Ah, Kepada ah. Adam tu Jangan give up lah ah, yes, Jangan betul. give up Kita jadikan uh, kegagalan tu Sebagai satu tempat kita belajar Macam Dia, saya dia sekarang, give up dia Sebab dia seorang Dia, ah. yeah, dia buat semua benda yeah. That's why dia rasa Dia penat Macam Susah dia juga Micromanage pun tak boleh juga. betul yeah. dia kena dia kena bahagikan macam Zoe kata percaya kepada orang ha -ha. supaya kita dapat uh, kurangkan stress level Datuk, kita uh, tapi ataupun Zoe, awal um, bila bergelar sebagai celebrity ni dia ada satu tangga oh. satu tangga lebih daripada orang yang mm -mm. orang usahawan yang Bonus. biasa Bonus. lah. So macam mana tu? Uh, mungkin bila awal dengan Zoe duduk bercakap macam ni orang kata lah boleh lah awak orang dah kenal awak uh, buat satu produk je first mesti akan datang orang percaya kat awak sebab mm. awak usahawan tapi orang yang baru tu yang you know? tetapi uh. walaupun mereka selebriti mm. walaupun mereka ni digelar orang kata yelah artis yang dah ada nama yang dah ada penjenama tak ada last testimonial lingkup juga bisnes uh -huh. kan ah, <laughs> betul uh. Ha. sebab ha. apa Bukan kata, semua macam berjaya. Zoe cakap tadi juga Ilmu tu sangat penting yeah. Sebab you tahu apa yang you buat Di depan kamera You mm -hmm. tahu your routine You tahu you punya pekerjaan You sebagai seorang artis Sebagai seorang celebrity Tetapi dalam perniagaan Adalah dua benda berbeza You tengok Zoe kan yeah. Dulu berlakon, mengacara Bila you jadi usahawan Lain. You punya Di rutin you nak Bisa. kena campur pula live 3 jam setiap mm. setiap hari mm. nak kena fikir pula marketing strategi nak kena buat pula all the content mm. oh, sama ada online ataupun offline mm. you know mm. sebab dia ada KPI tadi mm. dan dia ada pasukan yang dia nak pula bayar gaji setiap bulan sebab hmm. kita adanya, uh, tu kita ada ni masterclass cool 101 usanita betul. ni untuk hmm. kita sebagai orang yang kata mungkin ada upper hand ni hmm. untuk berkongsi dengan orang kat luar sana mengenai macam mana perjalanan seorang usahawan tu perlu disuntik dengan branding yang betul hmm. dengan uh, apa marketing yang betul, betul. supaya dia hmm. dapat jalan selari macam kita macam saya dengan Zoe hmm. kita alhamdulillah kita uh, punya jalan tu agak mudah Disebabkan kita ada pengikut-pengikut pengikut kita. Itu kelebihanlah sebab you dah ada branding. Dan kita nak gunakan platform hmm. itu untuk membantu mereka keluar sana. Yang mungkin orang kata tercari-cari platform tu. Sebab tu kita ada masterclass hari ini. Untuk untuk kita tahu kepada mereka. Create branding untuk produk anda dan hmm. diri anda dulu. Supaya ianya boleh selari dengan apa yang selebriti dah ada. Sama seperti di Usanita. Di mana kita memberi penjenamaan. Dan pendigitalan dalam program yang kita ambil 50 orang usahawan ya. Untuk diletakkan muka Datuk Rosham ni Sebagai mm -mm. duta produk mereka mm -mm. Sebab kita tahu Selebriti ni dia ada added value Betul. Ha, Jadi kita boleh tengok eh. Sebab ada perintis-perintis uh, saya Yang uh, kalau you all ingat yang rendang mm -hmm. Rendang Yoke mm -hmm. Dan sekarang rendang tu dah berada dalam uh, pasaraya di KLCC ada muka Datuk oh, Rosham kat situ ha. Ha, kan jadi what, bagaimana bagaimana dia yang dulunya hanya jual di Kolekangsah hanya market di Perak sekarang dia dah masuk ke market di dalam um, hmm. uh, retail di KLCC hmm. so itu adalah salah satu added value yang saya rasa ya. penjenamaan daripada Datuk Rosham tadi melalui hmm. program dan dia adalah perintis Susanita secara tak langsung membantu dia untuk memudahkan hmm. produk dia masuk kepada ya. pasar yang sebab nak masuk pasar raya Bukan Usah. mudah betul, kita betul. Pun, Mereka ada Dia punya benchmark yeah. dia mm -hmm. Datuk, kita pun tak boleh Salahkan retailer-retailer ni mm. Sebab dia orang pun mm -hmm. Tak nak menanggung kerugian yeah, Kira-kira kita masukkan any Anyone punya produk Dalam kedai dia orang Nanti mm -hmm. secara tak langsung Nanti bila Bila produk tak jalan tu mm -hmm. Reflect ni akan, akan ter, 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 Tercalar lah mm -hmm. Dia orang punya credibility Tapi dengan adanya Celebrity yeah. Yang selalunya dibayar Ratusan ribu Untuk endorsement mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. Diberikan secara percuma Oleh Usanita Itu yang kita cuba nak sampaikan yeah, Di mana yeah. Usanita ni Sebagai okay. orang kata Platform Untuk membantu Orang pun lah. bila gambar Dato' Rosham oh, kat yeah. situ kan. Takkan Dato' Rosham nak tipu benda ni tak sedap. Salah betul. satunya contohnya begitulah. Atau yeah. eh. uh, ni ada satu lagi. Uh, Mo Salah. Ini bukan pemain bola sepak. <laughs> Tapi menggunakan nama Mo Salah. Bagaimana cara nak pilih KOL, influencer, untuk promote produk kita di social media? Contohnya saya ada produk untuk suami sihat dan kuat. Macam wow. mana kita nak tahu oh, kita perlu itu. pilih mega Content. influencer? ataupun makro influencer ataupun nano influencer. Ah, yang ni saya rasa ha, kena balik. kena tanya. Okay. Ha. <coughs> <coughs> kalau macam kita kena tengok uh, kalau kita nak check KOL ataupun influencer, kita kena tengok uh, niche dia orang tu apa. Betul. Kalau niche dia memang suka makan-makan, uh, carilah influencer yang suka makan hmm. and follower dia memang follow memang nak cari makan tempat viral saja. Hmm. <coughs> kalau untuk macam ubat uh, untuk uh, rumah tangga dan sebagainya, yang dia yang kena cari orang-orang yang macam dah kahwin <coughs> yang mesra-mesra, Konten-konten ha. dia memang harmoni hmm. uh, berkasih sayang hmm. kan hmm. Uh, kena cari yang konten-konten macam tu hmm. uh, sebagai contohnya itu uh, viral facade sandar itu kan hmm. uh, so itu adalah se sejenis konten-konten yang mereka buat untuk nak naikkan brand tersebut. Hmm. Ha, so, ada so ada jenis content positif untuk Malaysia. produk. Pun betul kan? Ah ha, untuk ha. produk. Ya. Hmm. Hmm. Dan kepada saya untuk memilih mikro apa nano, nano ataupun mega A. tadi terpulang kepada uh, marketing budget masing-masing. Ha, Jangan betul? disebabkan oh saya suka artis ni saya nak ambil Walau bayar mana artis ni charge pun kita kena ambil hmm. dia. Hmm. Kita kena reflect balik kepada marketing budget kita, allocation yang kita nak letakkan untuk marketing tu berapa. Kalau dia sekadar mampu untuk bayar nano influencer why not? Sebab nano influencer ini, kalau kena cara yang betul Mungkin orang kata Boleh menambahkan sale Tak semestinya sebab artis tu aa, besar Kalau saya syak suka betul. nano ya. yeah. Nano ke mikro ke makro ke Mereka ada Dia orang punya target Target betul. yang tersendiri Kadang-kadang uh, dia orang ni Lebih rajin lagi kan yeah. betul. Kalau betul. kalau nano Dia macam banyak Apa pun kita ha. banyak Dia macam berselera betul Orang bercerita pasal brand kita sebagai kalau micro uh, kalau macam mega Amerika, mm -mm. satu saja mm. so dia mungkin follow sebanyak tapi kadang, kadang followers kita kena tengok juga follow dia tu hidup ke mati yeah. ya, ataupun ke. ataupun uh -uh. sendu uh. ke ha kalau nana Nana. Kalau <laughs> so, Nana main main, main, main billboard. Ah, itu lain. Nana yeah. main billboard. Uh, Dia billboard. billboard, billboard tu Paki kalau, mana mana, kalau billboard. bisnes tu dah besar. Eh, itu yes. pun jenama. Ya, ha. maksud, ha. Maksudnya nak buat billboard tu, Datuk, bukannya murah. Tapi kalau hmm. kita baru sekadar ha. nak menjual apa sambal Cost ataupun indeed. nak jual keripik, nak ada billboard tu, saya rasa belum belum Belumlah, ada keperluan. Itulah lah. Nano. Hmm. Uh. So, <laughs> so, Nana tu dah main billboard. Kalau maksudnya dah besar, dah hebat, anda ada modal yang bagus. Tetapi marketing ini perlu dalam perniagaan sama ada nak bermula dengan diri you sendiri. Ikutlah macam allocation budget apa, mm -hmm. you nak apa. Tetapi pemasaran tentang tentang apa, pemasaran memang dia kena comes together with penjenamaan. Mungkin Moaz kita boleh tanyalah, hmm. datuk kan. Hmm. Apa impak yang diberikan Bil bila kita ada billboard yang berselerak? Selain selai daripada ah. first impression, orang dah tahu bisnes dia berjaya lah. Sebab ah. dia ada dekat billboard. Kan. Ha. Apa lagi? Orang dah kenal oh je. dah kenal. Sampai Bukan. guard pun nak minta autograf <laughs> kan. <laughs> Apa impact yang dia dapat tu Usanita ni kita reverse psycho Kita reverse punya Konsep marketing kita Reverse Reverse Sebab Kalau saya letak muka saya Saya ni tak dikenali Maknanya ketika Pemulaan Pada awalnya Apa orang nak tahu Apa ni usanita Sebab usanita ni pun ada dua Orang pernah terconfuse Usanita dan usahanita Which is usahanita adalah NGO Usanita adalah corporate body. Mm -hmm. Jadi apa yang kita buat kita, kita letak wajah hirum melaya. Mm -hmm. mm -hmm. jadi hirum melaya tu yang akan balik sebenarnya dia reverse. Orang mm -hmm. takkan tanya saya, orang tanya mm -hmm. Datuk Rosyam. Mm -hmm. Dengan siapa tu? Tu siapa perempuan tu? Kenapa yep. ada billboard you dengan dia? Mm -hmm. And mm -hmm. secara tak langsung bila orang tengok Datuk Rosyam, orang akan start nak tahu apa itu Usanita yeah. Bila orang masuk ke usanita, mm -hmm. that is how I nak orang reach the branding. Dan alhamdulillah banyak dapat syarikat-syarikat corporate yang syarikat datang kepada corporate dan, betul, kan? dan kita punya aim is not sangat uh, corporate body ataupun uh, entrepreneur tu pada permulaannya. Is engagement kita dengan pihak kementerian. Mm hmm. Uh, itu yang paling mustahak. Kerana Usanita punya misi dan visi adalah entity body mm -hmm. kepada pihak kerajaan through the reach yang kita nak mm -hmm. uh, sampaikan betul. which is the IKS B40. Mm -hmm. So Gabungan untuk saya nak buat branding itu penting kerana saya nak sampaikan dasar hmm. inisiatif hmm. yang diberikan oleh pihak kementerian dan juga agensi kepada rakyat kat luar sana hmm. Terutama mereka yang digelar IKS B40. Ya yep. ah. bagi saya ah. kalau saya nampak billboard tu itu adalah personal branding Usanita. Hmm. So orang nampak muka Datuk uh, Nana orang kan oh ini Usanita. Ah hmm. itu so, personal branding Usanita dengan Datuk Nana memang Selari. Ya. Sekarang pun muka dia ada. Usanita Mall. Betul. Aa, jadi kenapa dia ada di Usanita Mall? Because mm. dia melakukan perniagaan dia secara online. Mm -mm. And dia adalah part of kita punya VIP merchant dalam Usanita Mall. Dan mm. mereka adalah rakan strategi Usanita. Mas yeah. ya. oh, tak payah join Usanita pun ada billboard juga saya nampak. Mana? Ah, muka itu, kita. Tak, lain, temu orang lain. Salah eh. nampak Dan, Okay. Ini ada satu soalan lah, <laughs> Dato'. Bila kita sebut mengenai bisnes. Ada orang nak mulakan bisnes tapi tak berani. Jadi jom kita memulakan dengan franchise. Okey, uh, ni pandangan Datuk sendiri. Bagaimana agaknya untuk orang usaha, uh, seorang usahawan nak berniaga ni, dia tak berani nak buat bisnes yang sendiri dulu. Jom kita ambil franchise lah sebab kita bayar aje. So kerugian tu mungkin tak banyak sangat kalau apa-apa berlaku. Pandangan Datuk macam mana? Pandangan orang saya hmm. dalam perniagaan tak ada masalah. You nak memulakan dengan franchise ataupun persendirian. Hmm. Sebab dia ada kebaikan, pro kebaikan. and cons dia ada. Ya kalau you go for the branding yang memang dah doing very well. Eh contoh kita ada T live, mm. kita ada chat time, kita ada produk-produk yang memang dah doing very well dekat mm. luar sana. Mm -mm. If you nak become a franchise it's okay. okay. You dah ada ke, you dah ada kekuatan modal mm. dan you dah ada orang kata um, uh, capacity untuk you berniaga tak ada yeah. masalah. Yeah. Dan dia baiknya juga lagi mereka bimbing you mm -hmm. sistem yang dah ada daripada pihak franchisor mm -hmm. you memang ikut memudahkan. 100% mm -hmm. memudahkan mm -hmm. sama juga macam sistem security keselamatan eh syarikat-syarikat security kita nak buka ke seluruh Malaysia itu juga franchise hmm. uh, Sebab tu kita boleh nampak Brand tu ada di Melaka Ada di Kedah Ada di Perak hmm. Tetapi HQ-nya di KL hmm. Contoh hmm. Kan? Macam syarikat security uh, Mereka juga menggunakan uh, Konsep franchise Dan ramai Polis-polis uh, Ataupun askar Yang pencin Mereka Menggunakan balik Perkhidmatan mereka ni Dan mereka tak nak buka Perniagaan mereka mereka Jangan franchise buka buka hmm. security franchise security hmm. tu jadi mereka tak perlu lagi nak apply dengan pihak uh, kementerian uh, mereka banyak benda yang dah memudahkan mereka mereka cuma letak modal hmm. dan mereka guna konsep yang sama hmm. apa yang HQ dah buat hmm. tapi dia ah. ada pro and cons macam datuk, datuk katakan -kata tadi kalau hmm. kita ni jenis yang macam jenis uh, suka bekerja sendiri hmm. ataupun kita jenis, you want to be your own boss franchise tu bukanlah satu pilihan yang tepat tak bagi saya, saya eh. sebab bila kita ada franchise ni kita terikat kepada kita punya HQ hmm. Apa benda marketing yang mereka kena buat, kita kena buat. Mm. Apa benda yang menu yang mereka uh, keluarkan walaupun kita ni bukan penggemar menu tersebut, kita terpaksa mm. uh, ikut disebabkan syarat-syarat yang ditetapkan. Tapi kalau kita uh, punya apa cawangan sendiri ataupun kedai kita sendiri, ikut kita, ikut kita suka kita nak buat apa mm. dengan benda tu. Sama ada kita nak buat promotion ke kena lah. slash bebas. Ah, bebas. Mm -mm. Bila kita franchise ni dia sangat terikat kepada master dia, kepada mm. uh, HQ dia. Betul tu. Betul. Tuan, mm. Itu tadilah dia kata atas diri yeah. you. Mm -hmm. Kalau you memang you rasa you capable mm -hmm. untuk semua benda mm -hmm. you can go ahead with mm -hmm. your own branding tapi bagus Tetapi, ni tak payah per peraut kecaulah lah nak ramai buat apa ramai orang dia kata okey dia ada lebihan duit Betul dia kan. just nak buat create income saja mm -hmm. dia ikut boleh je. ikut so, dia, so dia boleh tapi margin keuntungan tak besar tu eh macam keuntungan bergantung bergantung, lah. bergantung. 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 Aa, kalau bergantung. location wise you, kalau you punya marketing strategy you, tempat uh, yang ni strategi. you, Aa. saya rasa you Aa. boleh create lebih. Nak Cuma buka great coffee bayar. KL ke? Ha, tu tengah-tengah. Ha. Tengah, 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 tanya tu soalan oh, berdiri. <laughs> tapi, ah. tapi, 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 kena uh, kena ambil license, uh, license franchise dulu. Oh. Ah. Awal lah kena ada dulu. Awal-awal awal, kena ada. Hmm. Tuk, hmm. tapi saya tertarik mengenai warna. Okay? Jom kita compare pasal warna. Mika sini orange. Orange, warna apa apa uh, produk uh, purple. purple purple dah uh, tu magenta ma pink ma ma magenta pink awal hijau, hijau. Mm. okey pemilihan warna ni saya rasa memainkan peranan mm. mungkin mm. boleh kongsikan sikit kenapa I... warna tersebut dipilih apa Masih ada sebab saya <coughs> ambil warna purple ah. uh, bukan ah. saya buat research dekat internet <tos> Dari segi <coughs> uh, tarikh lahir kita dan sebagainya <coughs> warna yang sesuai dengan dengan saya adalah warna purple so warna dalaman kita Ya yes, betul. Walaupun kita tak minat tapi itu adalah warna dalaman kita. Tak minat apa? Tak minat apa? Kuranglah. Oh. Kurang. Saya suka hitam sebenarnya. Ha. -ha. So, apabila kita menggunakan warna tu, dia memberi aura yang aura dalaman yang positif. Mm. So, orang nak orang, orang tengok muka kita pun nak senang, mm. nampak sejuk dan sebagainya. Mm -hmm. Dan saya tanya dengan tim saya dia cakap ah betul lah kali ni memang memberi ong juga. Hmm. hmm. Ah, so daripada situlah timbulnya. Nah, lagipun lagi pun awak punya target market memang perempuan. wanita. So bersesuaian lah hmm. dengan tu. Saya memilih color magenta pink ni kerana yalah, it's synonym with woman empowerment. Hmm. Ianya memang represent wanita-wanita ni bukan sebab it's a is a Barbie ke apa ke tak ada. <laughs> ah, tak ada kan. Ingat <laughs> <Dengan> kan? <laughs> suka Barbie kan. Yeah. <laughs> tak sebab the color tu macam contoh you tengok color. Color ha. tu jive masuk dengan semua semua yep, so, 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 semua Sejuk aa, dia masuk dah. dengan semua elemen yang saya rasa hmm. walaupun saya tak adalah kaji macam Zoe, saya hmm. tak tahulah warna saya ni daripada tarikh lahir ke apa ke tak tak pastilah tetapi ianya menjadi satu macam contoh bila you dekat billboard you letak pink. Dari jauh lagi magenta pink tu. Sebab tu dah nampak dah. Ha, dah hmm. nampak. Jadi ianya attraction lah pada saya. Color yang bukan saja nak tunjuk ianya ada dominasi. Hmm. Untuk woman empowerment. Tetapi dianya juga color yang memberi attraction yang sangat kuat. Kepada mm. orang kat luar sana mm -hmm. uh -uh. mm -hmm. Macam saya dah Terang lagi bersuluh lah ha. kan saya, Kita pun ada buat Focus group Kita ada buat research juga Di mana uh, Salah satu warna yang sesuai Untuk F&B Especially coffee lah Hijau sebenarnya oh. Sebab tu kita tengok Banyak syarikat-syarikat mm. Gegasi yang dah berjaya <laughs> Dengan dengan bidang F&B coffee ni <laughs> uh, Berwarna hijau ha. Jadi Betul? saya dengan Tim saya pun main Reverse psychology juga orang kata Tapi di mana orang tak kata kau Orang meniru Ramai ha. juga orang kata kita ha. tiru. Ha. Tapi bagi saya If you can't join them eh, If you can't beat them You yeah. join them yeah. Maksudnya kalau kita tak boleh lawan dia orang Kita sama-sama join Memeri kan. And then ternyata bila kita pilih warna hijau tu, ianya secara tak langsung memberikan psikologi kepada orang, alah kalau kita tak boleh beli yang ni sebab mahal, kita dapat yang ni juga sama Aa, juga dengan dengan Aa, ni tapi sedikit mampu milik. Maknanya so, awak buat brand identity ya, untuk nak brand ada, limari, similar. ada similarity. Ada similarity tu membuatkan orang rasa macam hari ni aku kena minum si S ni tapi macam S ni tak ada pula kat sini, ha. ada ni. Ah, ha. ada sisi ni. Ah, boleh ha. Sama join lah juga. So bila pegang pun kita pun menggunakan. Orang kata kita belajar daripada orang orang yang dah berjaya lah. Hmm. Macam all apa benda yang small small thing dia orang buat. tulis nama, hmm. tulis nota selamat pagi. Benda tu kita buat juga. Hmm. Dan orang rasa macam benda tu satu benda yang macam ah. ...samalah macam seronok. So, kita dah mm. ada brand similarity dan secara langsung kita berkongsilah. Dan hmm. saya mengingatkan saya kepada perintis saya... Mm -mm. ...yang dia pun buat kopi uh, juga. Dan dia punya similarity bersama Nescafe. Uh -huh. Dan dia keluarkan Nescopy. Uh -huh. ah, ah, Sekejap kan. Nescafe nak right? sama, ah, sama tak boleh. Nak sama, ah, ah. sama tak boleh. Jadi, dia buat <laughs> macam tu nak, nak catch the orang punya eye... ...supaya hmm. bila you pergi mall, you pergi mana-mana... You or, orang akan teringat eh, ni Nescafe. Contoh nak cepat kan? ambil-ambil mm -hmm. ni Nescafe. Haa. Tapi sebenarnya bukan Nescafe. Tapi kan lah, salah it's, uh, tak, Tapi it's how your strategy dalam you nak catch lah orang punya. Ah uh, ya yeah, psikologi. You nak catch people hmm. eye sebab kadang-kadang kita tak ada masa nak tengok. Kadang-kadang kita pun tengok kat situ kita tengok je nama. Hmm. Macam Colgate kan hmm. kita dah tahu Colgate tu rupa dia macam mana. Hmm. Dali rupa macam mana. Hmm. Tapi ada yang brand-brand kadang-kadang dia buat warna dan tulisan tu lebih yeah. sama tu. Yeah. Uh, similarity. Warna tu sebenarnya uh, branding untuk orang kenal. Sebagai contoh e-commerce yang kalau oren orang tahu dah siapa dah. Ah yeah. uh, so kuning apa? Kuning dah tahu hmm. dah. Ah uh, purple dah tahu dah. Hmm. Dekat dekat e-commerce kan so uh, dah orang dah chop dah. Hmm. So, orang senang nak ingat lah. Dan bercakap pasal brand warna dan corporate identity ni, Moaz kan, hmm. macam kita perlu stay true kepada kita punya uh, corporate colour dan sebagainya. Macam saya ber, ber, apa, berpengalaman bekerja dengan syarikat-syarikat gergasi hmm. yang tak boleh nak sebut nama lah. Hmm. Mereka terlalu rigid dengan colour mereka. Tak, hmm. Kalau kita bekerja dengan orang, katakan kalau saya sebagai MC dan sebagainya, colour-colour yang tak dibolehkan. Warna-warna ah. yang tak, bo tak boleh similar. Colour-colour hmm. yang patutnya pakai. Hmm. Mereka sangat rigid supaya benda tu berterusan dan orang tidak nampak confused. Hmm. sebab tu color identity, brand identity ni sangat penting untuk sesebuah branding hmm. untuk memastikan ianya tak dicampur aduk kan. Hmm. Sebab hmm. itu dah jadi you punya corporate branding. Betul ya. ha, bila you dah dikenali, bila benda tu produk tu dah ada, dia dah dah ada dia punya permintaan, dah jadi dah jadi orang punya kesukaan. Hmm you kena kekalkan brand color position you tu. Mm -hmm. ah dan dan of course lepas tu orang start buat trademark, mm -hmm. orang start untuk nak jaga uh, yeah. exclusivity produk tu pula sebab yeah. orang tak nak orang lain uh, nak ada persamaan kena ah, ini. Dekat ini register dekat MyIPO. Ya, yes, yeah. ini inilah yang perlu di, diketahui oleh usahawan mm -hmm. bagaimana mereka nak Hak milik ni mm -mm. orang kata uh, mereka punya produk sebab mereka menghasilkan produk tu mm -mm. Uh, kan mereka jadi nama dia je pergi ambil kan ah, mm. jadi tapi, senam jangan senam lah. lain tapi pula janganlah tapi janganlah macam gero. terlalu tak sop dan terlalu sama ya, macam sama. kalau kita letak sebelah-sebelah tu memang eh sama, -sama <laughs> sangat tak boleh nak beza ah ha. itu dah jadi satu Kena masalah dalam perniagaan lah. ha. dan sebut mengenai nama ni hmm. saya rasa ni antara benda yang paling penting lah, pemilihan nama berapa lama ataupun berapa banyak nama bila siris dapat sebelum nama itu dipilih ada tak nama-nama uh, lain? Memang memang betul-betul itu yang dipilih. Mm -hmm. uh, satu nama tu sat, memang satu itu, itu saja. Oh okay. Okay. sekali je. Memang sekali saja. Sekali sekali oh. uh. So, maksud Mika Series tu ialah nama malaikat yang memberi rezeki kepada kita. Ah. Siapakah nama malaikat tu? Ah. Mikael. Ah. So takkan saya nak tak nama Mikael, kosmetik Mikael macam ah. lelaki sangat kan? Hmm. So saya letak nama Mika and kenapa serius? Dalam dalam uh, syarikat ada pelbagai jenis, ada macam foundation lah, uh, ada compact powder lah, ada skincare, ada macam-macam hmm. ada serius. So gabungan Mika serius. So mendapat supaya mendapat keredoan lah sikit. Hmm. Ha, so memberi rezeki kepada kita. Alhamdulillah. Dan syari-syari. Da, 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 alhamdulillah. Dan nama buat rezeki, lepas <tu> pergi B. <laughs> ah, Datuk, uh, Usanita uh, Usa memang... Usanita? Ha, macam Usanita? Saya very simple. Sebab ha. wanita. Simple so ni, Saya memang masa tu saya punya... Target saya adalah usahawan wanita. Hmm. So it's just like one type uh, Usa hmm. oh, usahanita. tapi, wow. uh, lelaki ada lah. Lelaki ada itu? Uh, it, Permulaannya... Abang memang mulanya. ianya adalah untuk wanita. us wanita ta ki ah, Tetapi... <laughs> bila dah dapat penangan <laughs> Dato' Rochelle... Ha. Dan ramai yang berniaga... Mereka ada perniagaan bersama suami dan isteri... Ah. Adik dan abang... Kakak dan cik, Mak dan ayah... So saya welcome lelaki-lelaki, mm. uh, kan? Yeah, yeah. Walaupun orang lelaki kata, wanita ni kalau dah ada duit, belagak. Ego, <laughs> tidak. Uh -uh. You need to complete each other. Sebab wanita yeah. pun tak boleh empowered kalau mm. tak ada lelaki. Support. Mm. Uh, jadi, pada saya, gender tu bukan benda perbandingan. Mm. But, dalam satu pasukan, you need each other. Ya. Yeah. Mm. Yeah. Okey, awal. Macam saya pula masa, club, masa, club, masa club, club, masa, masa, ni, ah, masa ah. kita orang pilih hari tu dia the great coffee tu kita bila kita nak buat sesuatu kita nak jadi yang paling best lah. Hmm. Ah, walaupun kita baru nak bermula dan sebagainya kita kata okey kita kena instil dalam orang dan kita ni yang paling best. Hmm. Kita ni the great. Hmm. Tapi kenapa kelab orang oh, ni ini apa? Kelab Syah <laughs> eh. Kelab Poyo. Tu the great house. coffee. Ha. Lepas tu kita nak buat macam community. Macam ah. orang datang sana lepak. Sebab tu bila datang ke saya punya kafe, kita ada board game, kita ada arcade, ah. kita ada benda-benda um, yang boleh membuat orang duduk tu. So, kita nak jadikan macam dia satu club halal tau. Macam hmm. orang pergi club tu untuk lepak-lepak malam-malam. Ah. Halal. Club-club ah, <laughs> <laughs> yang halal lah. Yang tidak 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 ah. tidak serve alkohol tapi ah. kita serve kopi. Yeah. So ternyata ramai lelaki lelaki really kat sana. on social. Hmm. Social dan juga lifestyle. So yes. dia orang pergi sana nak healing. Gaduh dengan bini lah, gaduh dengan girlfriend. datang sana lepak berjam-jam bila diorang Main, Tapi orang minum air satu je. Tak datuk. Untung tak? Eh, tak tak datuk. Bila <laughs> orang, dengan elektrik kan. Bila dia orang duduk main game tu dia akan pergi order lagi, pre ah. order lagi, pre order lagi. So secara tak langsung kita macam okeylah ni kita buat macam kelab untuk lelaki wow. lah. That's howlah that, timbulnya The The Great Coffee Club tu. Wah, wow, menariklah. Okey, jadi di kesempatan ini kita ada lebih kurang dalam 5 minit lagi. Uh, Zowi silakan mungkin kepada semua usahawan yang dengarkan kita dan mm -hmm. menyaksikan kita secara langsung ni. Um, dah ada dah uh, semangat untuk meneruskan usaha apa peniaga mereka ni. Uh, satu je jangan uh, kita kena sentiasa topak ilmu day kena topak ilmu sebab mm. ilmu ni di mana-mana ada dekat internet dekat YouTube dekat dekat media sosial secara percuma je nak mm. tak nak dia kita nak belajar mm -mm. so every time uh, marketing sentiasa berubah Yeah. this month macam ni next month macam ni so kena upgrade sentiasa so and lakukan sesuatu benda yang kita minat kalau kita lakukan sesuatu benda yang kita minat kita rasa macam eh dah nak habis dah cepatnya mm -hmm. tapi kalau kita lakukan benda yang kita tak minat we lambatnya Dua jam lagi nak habis ni macam mana mm -hmm. ni ah mm -hmm. ha. do something what you love then you will success wow for me macam saya pula um, jatuh bangun dalam uh, uh, Perniagaan tu adat lah. bila saya dah, dah berjumpa dengan uh, datuk nana dengan usadita oh. dia kata benda tu biasa mm. jangan terlalu ambil benda tu secara personal sebab saya sekarang ni sedar setiap benda yang saya gagal tu sebenarnya saya banyak belajar. Bila saya nak buat bisnes sekarang ni saya orang kata jom kita cari slot yang paling besar, yang paling bawah. Saya kata tak nak. Sebab saya pernah buat kesilapan tu. Bayar 30000 40000 sebulan untuk rental tapi tak boleh nak cover balik pun. Hmm. So why do we start small? Orang kata ceruk kat Shah Alam section 13 pun kita buat lah kat sana. Janji hmm. kita boleh orang kata start secara kecil-kecilan. Hey, lah. 13 ada MSU tau. Ha, iyalah, ada ion jasco tau. Itu Itu So bila saya belajar mana tu macam lah you don't have to be in pavilion ataupun dekat KLCC yep, yeah. you boleh buat kat tempat-tempat tu tapi sebenarnya income dia mungkin hmm, lagi banyak daripada pavilion betul. kan so uh, jangan uh, jangan menyerah kalah dan satu lagi macam uh, uh, Zoe kata tadi belajar dan dapat timba ilmu daripada orang-orang yang dah berjaya Seger. jangan hmm. segan untuk bertanya dan kalau orang kata kalau buntu sangat join je Perintis Usanita hmm. sebab dekat dekat Usanita di bawah bimbingan Datuk Nana banyak sebenarnya ilmu-ilmu hmm. keusahawanan yang kita boleh dapat secara percuma Uh, tanpa kita spend-spend banyak macam kalau kita nak pergi kepada orang sifu-sifu ni mm. kalau kita kena bayar puluhan ribu ringgit ratusan ribu pun ada nak jadi student mm. tapi dengan adanya uh, Usanita Perintis Usanita ni semuanya diberikan secara package Datuk mm. eh mm. dan dia ada, kan kan ha. mm. ada, ada datang bila dan ha. ianya ada ada slot-slot ataupun program program camp camp yang mereka mm. adakan secara berkala mm. kita dapat belajar banyak dekat situ mm. saya sebagai orang kata bermula sebagai pengacara apa tu join sebagai perintis lepas tu sekarang ni dah saya jadi sama dah, dah yeah. jadi dah <laughs> jadi apa apa rakan strategi banyak yang kita belajar yang membuatkan kita rasa macam ah lepas ni kalau saya nak bersara dalam dunia seni ni saya nak jadi usahawan Because betul dalam dalam apa yang you lalu tu mm -hmm. itu adalah tier sama betul. juga dalam perniagaan kalau dulu you yang menguruskan selepas tu you dah ada kestabilan keuangan yeah. you hire people betul. so you naik satu level sampai mm -hmm. you jadi CEO ah mm -hmm. uh, itu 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 yang macam mana you nak kembangkan perniagaan you nak besarkan perniagaan jadi saya rasa kalau permulaan you berniaga mm -hmm. mengikut kapasiti dan modal yang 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 sedikit dan you dapat berkembang hmm. sehingga ianya menjadi satu perniagaan mega itulah perniagaan target kita orang nak jadi CEO ustaz usana usalaki usalaki kita <laughs> <Siapa> nak pengusaha wanita <laughs> usalaki sebelah usanita okey ha <laughs> uh, uh. tak mungkin uh, uh. Uh, saya perniagaan ni Fast action, fast result. Mm. Kan, You jatuh, tetapi you jangan tunggu masa yang lama untuk you nak wake up dan mm. you nak, nak memulakan sesuatu yang lebih baik dan, mm. dan lebih uh, aktif ataupun progresif. Mm. So fast action fast result sebab dalam perniagaan memang ada kegagalan. Dalam perniagaan memang ada jatuh bangun. Mm. Dalam perniagaan memang ada benda-benda yang you try and error. Mm. So tak ada masalah dalam perniagaan kalau you gagal, tak ada masalah dalam perniagaan kalau you rugi. Sebab mm. itu memang adat dalam perniagaan tetapi benda-benda yang you hadapi tadi membuatkan you untuk sentiasa um, change yourself cabar diri you dan hmm. perbaiki diri you untuk you yang jadi usahawan yang lebih baik hmm. jadi apa itu yang lebih baik ilmu macam Zui cakap tadi perlu kena sentiasa ada alhamdulillah Aa. jadi di melaka ha promosilah ha dan Aa. kita akan ada um, kita punya carnival... Uh. Uh, di, uh, di Melaka bersama kerajaan negeri Melaka uh. Uh, pada 25 dan 26 November ha. tunggu nanti kita punya right. uh, okay, on. On. Kisahnya kita kita ke sana lah kita tak datang ke sana nanti sebab saya rasa bila saya dah duduk dengan orang ni hampir berbulan-bulan dia secara tak langsung dia memberikan semangat juga betul kan kalau orang dah dah start kenapa kita tak start lagi kan dan awak nak Zoe buat boleh buat ha? 20 nah, juta Saya nak berniaga kopi tapi awaklah berniaga kopi. Kita boleh buat joint venture. Kita boleh buat joint venture. Hmm. Ha? You go. Hmm. Boleh. Okey. Begitu saya buat franchise. Jadi, terima kasih Datuk, awal Zoe bersama dengan kita pada hari ini dan terima kasih juga kepada anda yang menyaksikan secara langsung di Facebook kita Cool101 dan sekali lagi kita harapkan ianya memberi manfaat kepada anda dan masterclass Cool101 Usanita Usanita Senumberhat, perintis usahawan Malaysia, platform networking terbaik untuk Para usahawan dan untuk maklumat lanjut boleh layari www.usanita.com Atau hubungi 011-1226-2072 Alright, insyaAllah kita jumpa lagi okay, terima, terima, guys. terima kasih Alright, right, right. jaga guys. diri Ida. semua Alright, take Bye. care dan jangan lupa untuk dengarkan Cool 101 Kunci kejayaan kepada sesebuah perniagaan adalah strategi pemasaran yang baik dan sistematik. Penjenamaan juga sangat penting bagi mengukuhkan identiti sesebuah perniagaan. Oleh itu, dengan adanya pelan pemasaran dan penjenamaan yang terbaik, ini mampu memasarkan produk bisnes anda ke peringkat yang lebih tinggi. Webinar Masterclass Cool 101 Usanita membincangkan tentang pemasaran, dan penjenamaan kunci bisnes berjaya secara langsung di Facebook Live Cool 101 dan juga aplikasi Audio Plus pada 27 September 2023 jam 11 pagi. Bersama panel jemputan Dato' Azliana, CEO Usanita serta Awal Asyari dan Zoe Rahman, rakan strategi Usanita. Masterclass Cool 101 Semasa dan Sosial.